Salam alaikum alaikum tawa. Alaikum salam. Asinyari. Kaif alhal? Siba. Kais. Fadil. Kaif kais? Siba. Madam salam alaikum. Alaikum salam. Kaif alhal? Alhamdulillah. Shinu madam kuluka yishif? Waidu kuluka tishif kata kikif? Dama nizam jidid. Fakil de kodar da bizna den gassim taran kilima. Mardubu tishif telim ziyo. Ana kam nishif fi telefoni. Da ala tawa sa wadu mashadara. Ah, de kodar DTV. Inu matar bu DTV. Masi wifi sah tadar di gas mana terata nado, ane tu antar yuid. Tadar si miao ishirin sih. Miao ishirin. Hai, batang si musuh lagi tu, batang putih tu. Bayar terata alam raya. Ini nado mana abonemen mana, tam si itu bayar alaf bukan semua ria le tabone. Ya ho ya water berkat. Ini nado kesih. Kita nak pulang siapa? Alai tawa. Ana hab sebab si nama si nabi alai alai. Ya ho kanti terlalu dah. Tapi tangan fitukan nama tu kul tangan fitukan. Wo tangan fitukan nama tukar tu distributor agri ya nama. Gaya cakap. Sama. Sama ada tau. Ya silap. Untuk kul matos. Kantor tak semua mesti lah. Hati anda kerja tu dah garu boleh titi fibers. Aw tetes rum fit telefon al hati. 66, 23, 56, 63. Aw. 60 wasit. 20 wasit. 50 wasit. 60 wasit.